Hai, Assalamualaikum. Okay, kali ini Syika nak sharekan cara-cara buat Japanese cotton cheesecake. Sebelum tu, jangan lupa subscribe. Syika ada loyang 8 inci. Syika sapukan mentega sebelum kita letakkan baking paper. Okey, loyang kita siapkan awal-awal supaya nanti senang tinggal masukkan adunan. Okey, tepi dia jika buat macam ni, ya, lebihkan. Seterusnya, kita nak double boilkan kita punya susu, cheese dan mentega. Okey, lepas kita dah masukkan semua bahan, kacaukan sampai sebati. Untuk adunan ni, you all jangan biarkan dia lama-lama tau. Kena kacau sentiasa. Okey, kita punya cream cheese dah nak siap. Kacau sikit lagi bagi dia betul-betul licin. Lepas tu, kita boleh tutup api dan ketepikan. Okey, you all boleh nampak dia dah licin. Jadi, you all kena sentiasa kacau supaya kita punya cheese tak berketul. Alright, Syika dah asingkan kuning telur dengan putih telur. Kuning telur Syika letak dalam bowl, putih telur Syika letak dalam mixer. Sebelum kita masukkan adunan, kacau-kacaukan sikit. Lepas tu sebelum masukkan cheese tu, kita kacaukan sikit sebab dia dah sejuk, dia nampak macam berketul. Jadi kita kena kacau-kacau, lepas tu baru masukkan. Kacaukan sebati. Okey, masa kita buat adunan untuk masukkan cheese, tepung jagung ni, tak ada masalah untuk kacau berapa lama. Dan kita kena make sure kan tepung tak berketul supaya dalam kita punya kek nanti tak ada putih-putih telur. Bila dah masukkan tepung gandum, kita kacaukan dia sampai sebati. Kemudian kita masukkan tepung jagung. Fungsi tepung jagung ni untuk kekalkan bentuk Japanese cheesecake supaya bila dia naik dia takkan turun. Kemudian kita kacau lagi sampailah jadi macam ni. Okey, bila kita dah siapkan adunan, kita ketepikan. Sekarang kita nak buat meringue pula. Untuk meringue, tips je, jangan ada sedikit kuning telur masuk dekat dalam putih telur ataupun ada apa-apa air atau minyak. Mixer kena bersih. Kalau tak, meringue memang takkan jadi. Syika dah pernah cuba, termasukkan sikit memang tak jadi. Okey, kita pukul dengan kelajuan sederhana. Ikut mixer masing-masing. Bila dah berbuih, masukkan gula. Satu sudu demi satu sudu. Lepas tu putarkan dalam 5 ke 6 minit, nanti meringue akan jadi kembang. Dan Syika nak tekstur meringue tu soft peak, ya. Okey, macam Syika tunjuk dekat dalam video, soft peak ni bila kita angkat dia bengkok. Macam you all tengok dekat dalam video, itu soft peak. Sebab kita tak nak stiff peak, kita kena medium je. Untuk buat Japanese cotton cheesecake ni tak sesuai dengan meringue yang stiff peak. Alright, sekarang kita masukkan meringue dalam adunan. Syika akan tunjuk cara nak kaup. Sebab kita guna meringue sensitif, jadi kita kena buat macam dalam video. You all tak boleh kacau rata macam kacau pusing-pusing macam tu, ya. Kena kacau macam dalam video supaya meringue kita tak cair dan kek kita jadi. Kalau meringue cair, kek kita takkan jadi dah. Okey, lepas tu ini kali kedua Syika masukkan meringue macam sama. Kita akan kaup dia sampai sebati. Lepas tu kita akan masuk selebihnya. Kenapa meringue tak boleh letak sekali banyak? Sebab nanti takut nak sebatikan dia susah dan kita kacau banyak kali, dia akan cair.
Okey, Syika nak masukkan last mark. Kali ketiga ni baru akan nampak kita punya tekstur adunan tu akan bertukar warna lebih cair. Kita kacaukan sebati, lepas tu adunan dah siap untuk masukkan dalam loyang. Baik, sekarang kita masukkan dekat dalam loyang. Macam biasa, Syika akan hentakkan loyang untuk buangkan gelembung udara yang besar dalam kek. Okey, kita siapkan dulang dan aluminium foil. Aluminium foil ni Syika guna untuk balutkan Syika punya loyang sebab Syika guna yang spring punya. Jadi boleh masuk air dekat bawah tu. Jadi Syika balutkan. Lepas kita dah balut, nanti kita boleh masukkan air dekat dalam kita punya dulang. Japanese cheesecake tu kita masak guna teknik water bath supaya dia cantik je masak. Okey, kita boleh bakar adunan. Cotton Japanese cheesecake kita dah siap. Okey, tunggu dia sejuk, baru Syika akan buka dia punya aluminium ni, dia punya loyang. Lepas tu baru kita akan buka dia punya paper dekat dalam. Ha, you all boleh tengok kita punya tepi-tepi tu masak cantik. Itulah gunanya kalau kita pakai teknik water bath. Okey, cotton Japanese cheesecake kita dah siap. Itu saja untuk kali ini. Terima kasih. Bye-bye.